Ini model dia TPN i119. Saya tak berjelas lah. Saya i119. HP. Okay, ini hari kita nak buat ni Kita bukan nak repair, nak tukar tambah RAM laptop HP. Okay, kita nak tambah RAM laptop HP model TPN 4. Okay, ini model nombor dia kat sini lah. Okay, first yang kena buat, kena buka dia punya bateri. Bateri ni kita cabut dulu. Okay, dah cabut bateri, kita letak kat tepi. Tu kena buka semua skru Dia ada yang lubang-lubang ni lah. Dia ada hidden screw dekat bahagian ujung Okay, dekat sini, kiri kanan. Okay, yang ni hidden screw lah. Ni kita kena cabut. Macam mana saya tahu ada hidden screw? Sebab sebelum ni saya dah pernah buka. Jadi senang sikit lah, mudah untuk kita tahu skru kat mana. Sebab dulu saya pernah buka bahagian sini, bahagian bateri ni dia tak boleh nak tertanggal. Yang lain semua dah okey, kecuali ni. Rupanya dia ada hidden screw dekat bawah getah tu. Yang bawah getah yang panjang ni memang tak ada skru. Ni memang tak ada skru. Okay. Okay, kita buka kejap Ini dia wire. Saya kalau kita sikit nak pakai lagi. Boleh wire. Kita buka dia. Agak jadi bagi. Bukan dulu. Dia kena dulu. Tapi dah jalan dia. Jadi lahan. Macam gila. Semua skru dah buka. Kiranya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okey, cukup. Skru cukup 14 biji. Bila dah buka semua ni, dia sepatutnya dah mudah lah. Cuma model ni kena jaga bahagian mana tau. Untuk bahagian sini sebab dia terkeluar sikit Dia main coaxial cable dengan HDMI port ni. Sebab dia terkeluar. Kalau USB dia, kalau USB dia bahagian ke dalam sikit. Cuma yang bahagian ni dia terkeluar sikit. Jadi yang bahagian ni kena orang kata sengit sikit lah. Ni lagi satu tricky. Sebab dulu saya buka pun saya tak tahu. Jadi bahagian ni kena keluarkan dulu. Sebab bahagian disk, dia punya disk compartment ni kena cabut keluar. Kalau tak memang dia tak boleh tercabut. Sebab dia melekat gitu di sekeping. Yang ni kena keluarkan. Bahagian dia punya disk ni nak keluarkan, dia ada satu lubang tau. Lubang kecil. Halus je. Dia macam lubang handphone jugalah. Cuma pin dia kena panjang sikit lah. Pin dia kena panjang sikit. Pinjam je mana-mana siapa punya. Kalau rumah ada kau pinjam je. Dah cocok. Dia dah terkeluar. Bila dah terkeluar ni, tarik terus. Dia kena boleh tarik terus ni sebenarnya. Gitu. Right, ni cara nak keluarkan disk dia. Bila tak buka skru bahagian ni, dia tak boleh cabut dia punya disk macam ni. Jadi macam ni dia dah cabut macam ni, keluarkan je lah. Jadi dah selesai. Ni tu hari saya tengok kat Shopee dia ada boleh tambah jadi hard disk. Dia boleh pakai SSD. Saya pun tak tahu lah nama sekarang kan. Pelik, macam-macam nama dia. SSD, HDD. Yalah, maklum lah. Tu nanti bahagian tepi ni, kita nak umpil dia. Kena umpil daripada atas Daripada atas, sisi tepi ni. Nanti dia akan terkopik sendiri lah. Terbuka. Nak buka dia tu, kalau ada tool orang kata apa, saya panggil gitar pick gitar lah.
Ada setengah orang dia panggil cari macam yang buka handphone tu boleh pakai juga. Ni saya panggil pick tu lah. Ni kalau siapa main gitar tahulah, ni lebih kurang macam pick tu lah. Ni barang ni saya dapat pun daripada apa? Daripada repair screen apa? Screen LCD screen handphone lah. Ni dia seller bagi lah. Masa yang ini yang itu pendek. Yang ni saya punya sendiri lah. Ini file lama tu, dia punya bahagian belakang kan keras, tapi dia tak keras sangat, dia tak tipis tak tebal, ngam-ngam lah, ngam-ngam sedap kau kata. Tapi untuk kali ni memang saya tak pakai ni lah, sebab dia nak kopek sikit je, itu lebih pada handphone. Saya nak pakai ni je lah, pick ni, dah sopak sikit lah. Sebab dia pun kopek sikit je, dia tak banyak, dia tak dalam sangat sikit je. Ambil satu bahagian kat tepi ni, dapat satu ruang je, nanti dia terbuka sendiri. Tu. Lepas tu buat keliling lah, tak payah dalam sangat. Sebab dia jenis macam klip dia tak dalam sangat. Okay, bila dia dah sini, dah tenganga. Ini dah tenganga sikit kan, kelilingnya dah buka. Okay. Dia angkat sebelah sini Ini yang bahagian HDMI tu. Kita angkat sebelah sini bahagian disk. Sebab kenapa dia terkeluar sikit tu. Okay. Ni bahagian part dia lah. Bawah laptop punya cover lah. Okay. Ni dalam laptop. Okay, ini adalah hard disk lah. Hard disk, ni motherboard dia. Ni processor. Tu ni RAM lah. Ni RAM saya cakap tadi 4GB. RAM dia nak buka, dia bahagian tepi ni dia ada clip. Okay, tolak sikit je. Nanti dia akan lompat. Okay, macam tu lah. Alright, lepas tu kita cabut je lah. Dia selak gitu je. Okay. Ni model Micron Micron ke Macron. Okay, ni model dia lah yang asal 4GB. Okay, nanti kita tambah dengan 8GB. Ni nasib lah, sebab itu dia dah buka. So nampak ada 2 slot lah untuk RAM. Yang lain tak nak kacau lah, sebab tak ada nak usik ni hard disk dia pun kita tak nak kacau. Maknanya akan datang kalau nak upgrade SSD ke apa kan, boleh tukar lah hard disk ni. Jadi kita boleh pakai kat spare bahagian disk ni lah tadi. Dekat Shopee saya tengok ada jual lah. Macam-macam sekarang barang kat Shopee. Ni kita packing sekejap, unbox sekejap. Unpack. Okay. Alright. Mudah-mudahan dia boleh berfungsi dengan elok lah. Okay, Fury Impact by Kingston. Okay, nak masukkan dia tak payah susah lah, sebab dia memang dah ada slot. Dia ada tapak, dia dah ada ready. Dia dah maklumkan ada gigi kan. Dia dah ada slot dia. Kat sini pun dah ada gigi slot dia kan. Kita tinggal masukkan je lah. Masuk dia pun saya ingat je, sampai dia bunyi klik. Macam ni terbalik lah. Okay, letak gitu. Dan sampai dia bunyi klik-klik. Yang ni kita pakai je lah. Ada 2 slot kan. Kita nak simpan tak membazir. Okay, bila dia dah masuk jadi macam ni lah. 8GB, 4GB. Okay. Kita pasang semula.
Dia sebenarnya bila cabut bateri tu kena tunggu dalam, tak tahulah, saya tengok video yang lain punya YouTuber, dia just maklum dalam berapa second je lah untuk biar dia, apa orang kata, discharge. Kalau tak, dia mungkin ada sikit voltage nya. Tapi tak apa lah, kalau saya sekala nak rasa ranjatan tu pun bagus juga kan. Barulah rasa kan, baru orang kata apa, electrical man. Saya bidang memang belakang background electrical lah, tapi itulah orang cakap, dulu pegang test pen, sekarang saya pegang pen je lah. Tapi dalam masa yang sama pun saya, tangan ni pun gatal. Sebenarnya kata, bila orang kata nama pun asalnya technician, background technical, memang tangan ni gatal. Memang semua nak buat sendiri. Kalau boleh tu kita DIY dan kita tengok video daripada rakan-rakan yang lain, kita pun buat lah. Dan kita proceed tengok. Dan sebab saya buat video ni sebab saya banyak cari model laptop, model saya memang tak jumpa. Saya tak pastilah ada orang share, tapi saya tak jumpa cari tu. Sebab dia model HP, banyak saya jumpa model-model yang lama, yang jenis orang kata apa, buka skru tu dia ada slot. Itu yang pita lama model laptop lah. Yang ni model laptop ni siapa tak pasti tahun, saya tak ingat tahun berapa ada laptop ni dah pakai. Lepas tu bila nak semak balik, cari-cari video nak buka, sebab saya tu hari saya, betul lah problem, sebab tak tahu kan, kita bukan background apa bahagian IT dan juga bahagian ni kan, teknologi ni. Rupanya nak kena keluarkan dia punya disk ni. Lepas dah keluar disk ni pula, rupanya ada lagi satu skru, ada lagi dua skru duduk kat bawah getah ni kan. Kalau tak memang sampai ke sudah lah, memang tak boleh buka lah. Ni kalau hard disk ni nak buka tak susah, dia macam dia letak gitu je. Ni tu hard disk kan. Ni kita dah boleh angkat lah hard disk je. Okay, kalau nak tengok dia punya kapasiti, dia terbalikkan je lah. Okay, ni kat bahagian belakang lah, dia punya maklumat 1 tera. Okay, ni just slot gitu je. Lepas tu kalau nak tukar SDD pun senang je. Dia ada bagi dia punya tapak, so kita tinggal pakai balik lah, pasang balik. Okay, ini tak kacau lah. Kita tak nak kacau dia punya hard disk. Kita jangan tambah RAM je ini hari. Dan okay, mudah-mudahan berjaya lah. Ni pun video first saya buat, dan first time saya buka laptop sendiri ni. Sebelum ni biasa buat desktop, tapi dah lama zaman belajar lu. Sekarang je dah member semua dah jadi bapak-bapak kan. Jadi bapak-bapak, jadi atuk-atuk. Jadi kita ni pun refer lah pada rakan-rakan YouTuber yang lain kan. Ramai juga yang sharing dalam grup dalam tu. Bagus lah. Zaman teknologi pun kita kena follow juga. Okay, kita teruskan lah. Kita dah pasang. So, kita tutup balik semula. Di sebahagian sebelah sini lah. Okay. Maksudnya kena ingat, nak masuk dia pun sama juga. Kita kena masuk slot daripada sini. Sini kabel dengan HDMI. Sebab ni yang dia terkeluar sikit. Yang apa USB ni memang dia ke dalam. Tak ada masalah. Jadi kita dah masuk pun sama jugalah. Kita return balik dia punya proses lah. Okay, dah masuk bahagian tepi sini. Bahagian tadi yang saya cakap HDMI tu, HDMI slot tu. So dia dah boleh terus lah. Tak ada isu apa-apa. So kita ikat skru dulu. Supaya ikat skru baru kita apa? Oh ni dah lupa. Saya nama terlupa tak? Ni. Disk drive ni. Jangan lupa lah. Dia terbalik. Apa? Disk drive ni ikutlah pada ni lekuk dia kan. Tu kita just slot in saja. Kalau tak ada apa-apa. Okay, masukkan gitu saja. So kita ikat skru. Sementara saya ikat skru sekejap Okay, dah selesai kita ikat semua skru. Maknanya ada tadi skru ada 14 biji. Ni lah model laptop HP. Okay, dia punya prosesor Intel. Okay, prosesor Intel Core i5 15. Okay, AMD Radeon ni dia punya grafik lah. Okay, bisa pasang semula dia punya slot untuk bateri. Lupa slot bateri yang sebelah manual, sebelah auto, sebelah manual. Kena lock balik semula lah. Okay, kita try on jap. Nanti kita tengok berapa dia punya bacaan dengan bacaan dia punya RAM speed. Inilah pemasangan RAM 8GB, 8GB. Okay, tadi graf dia asal dia daripada 4GB tadi tu dekat belah atas. Sekarang dia dah bawah lah, dia rendah lah.
Jadi harap dengan penggunaan RAM 8GB ini Fury Kingston ya. Kingston 2400 MHz. Okey, boleh bertahan lama lah. Ni model saya, laptop saya DDR4 lah. Macam mana nak tahu dia punya spek model DDR4 tu? Kena install apa, CPU Z. Kalau bahasa Melayu dia lah, CPU Z lah. Cari je dekat mana Google. Cari dekat Google dia punya CPU Z punya aplikasi. Lepas tu install lah. Install nanti dapat lah dia minta tahu model apa. Okay, ni tadi saya cakap CPU Z punya aplikasi lah. Okay, dia punya ni cara penggunaan, mana saya tahu dia punya model apa, saya nak beli RAM apa. Ni lah DDR4 type. Ni sekarang ni adalah 12GB lah. 12GB. Lepas tu ni lah dia punya. Lepas tu dekat sini dia boleh baca apa yang ada dekat dalam kita punya komputer lah. Kita tak pening-pening. Model Intel Core i5 soket apa benda bla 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 lah. Saya pun tak faham sangat. Right, itu saja untuk pengongsian ni hari. Saya harap dengan perkongsian DIY tukar RAM ni dapat memudahkan semualah. Okey. Sekian daripada saya. Jangan lupa komen, share, like dan subscribe untuk video-video yang akan datang. Minta maaf lah sebab saya kadang-kadang post video, kadang-kadang buat tak ada post video. Jadi saya harap anda tak berputus asa lah rakan-rakan semua. Terima kasih juga pada rakan-rakan YouTuber yang lain lah, kerana berkongsi ilmu bermanfaat kepada semua rakan-rakan yang lain. Okey, sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Semoga anda dipermudahkan urusan dan diberikan kesihatan yang baik. Terima kasih.